Hai, Assalamualaikum. Kali ini saya kongsikan resepi kek coklat moist yang mudah, confirm jadi dan menggunakan sukatan cawan. Kaedah penyediaannya pula adalah dengan cara mengukus. Anda dapat lihat sendiri bagaimana tekstur kek ini. Sukatan sepenuhnya menggunakan cawan dan sudu metrik. Boleh dibeli di kedai peralatan bakery. Saya gunakan satu setengah cawan tepung gandum. Ini adalah serbuk penaik iaitu baking powder. Kalau gunakan tepung naik sendiri tak perlu letak baking powder. Tapi soda bikarbonat ni wajib letak ya. Ayakkan bahan kering. Ketepikan sekejap. Saya akan gunakan 3 biji telur yang bersaiz besar iaitu sama ada grade A ataupun grade B. Grade ni adalah merujuk kepada saiz telur ya. Seeloknya untuk membuat kek gunakan telur yang masih segar iaitu telur yang baru di mana kuningnya masih kekal bulat dan tidak menjadi cair. Ini untuk menghasilkan kek yang lebih cantik teksturnya. Masukkan ke dalam balang blender. Saya gunakan secawan gula perang kalau anda nak gunakan gula kastor pun boleh. Tapi saya suka gula perang sebab dia kurang manis dan lebih sedap saya akan keluarkan tiga sudu besar untuk mendapatkan kek yang kurang manis. Dan kalau anda suka manis, tak perlu keluarkannya. Masukkan sekali ke dalam balang blender bersama dengan telur tadi. Secawan susu cair. Kalau nak gunakan susu sejat pun boleh. Tak kisah ya, jenama apa pun tak apa. setengah cawan susu pekat manis sukatan ni menghasilkan kek yang kurang manis ya eh? wajib letak susu pekat untuk menghasilkan kek yang lembap jangan skip ya eh? saya akan gunakan secawan minyak jagung kalau tak ada anda boleh juga gunakan minyak masak resepi ni memang tidak menggunakan mentega ataupun margarine secawan serbuk koko dalam video ni saya gunakan jenama Van Houten. Terpulang eh pada cita rasa anda. Masukkan sekali bersama dengan setengah sudu kecil garam. Mungkin anda tak nampak eh waktu saya masukkan ni. Eh. Dan juga setengah sudu kecil esen vanila. Kita akan kisar hingga sebati. Anggaran satu setengah sehingga dua minit. Kemudian satukan bahan yang kita kisar tadi dengan bahan ayak iaitu bahan kering. Baki yang tinggal di dalam balang blender tu pun kena ambil juga ya. Gunakan spatula ya. Dan kacau ataupun whisk sehingga sebati. Kepekatan adunan adalah lebih kurang begini sahaja. Dan ini pula adalah bekas tahan panas yang akan saya gunakan. Kodnya 750. Saya beli di kedai peralatan bakery ya. Bekas ni sesuai untuk mengukus tapi kalau nak bakar tak boleh lah ya. Nanti jadi cair. Kacaukan adunan dan kemudian isikan adunan ke dalam bekas. Tetapi jangan isi lebih dari ketinggian separuh bekas. Sebab nanti bila kita kukus, kek ni akan naik sedikit. Dan selepas tu kita nak letakkan topping lagi. Keseluruhannya saya dapat lima bekas dan anggaran berat lebih kurang 220 gram bergantung pada saiz telur yang anda gunakan tadi. Didihkan air dalam periuk kukusan. Step ni wajib me, air perlu mendidih dulu dan susunlah kek ke dalam periuk kukusan. Balutkan tudung periuk kukusan dengan tuala dapur bagi mengelakkan air menitis ke atas kek. Saya akan kukus anggaran masa 20 hingga 25 minit. Kukusan elektrik yang saya gunakan ni adalah selama 25 minit ya. Bila masa mengukus tamat, tusukkan lidi pada kek dan cuba lihat. Jika lidi keluar bersih bermaksud kek telah pun masak sempurna. Sejukkan dulu kek pada suhu bilik. Tak perlu masuk peti ais ya. Biarkan saja begitu. Dan sementara tu kita akan sediakan topping pula. Saya gunakan secawan minyak jagung. Resepi ni memang tak gunakan butter ataupun margarine ya. Secawan susu cair ataupun susu sejat. Dan setengah cawan susu pekat manis. Topping ni pun tidak terlalu manis. Kalau anda suka lebih manis, anda boleh lebihkan susu pekat ni. Dan akhir sekali secawan serbuk koko. Saya gunakan jenama yang sama untuk membuat kek tadi iaitu Van Houten. Jangan letak atas api lagi dan kacaulah dulu hingga sebati. Anda akan dapat tekstur yang begini ya. Bila dah sebati, barulah hidupkan api perlahan. Sentiasa dikacau dan tak perlu kaedah double boil boleh terus masak di atas api tapi kena ingat ni api perlahan kacau hingga sebati dan menjadi sedikit pekat seperti ini dan naik wap boleh matikan api tak perlu masak sampai mendidih kacaukan dulu topping ni dan anda boleh terus curahkan topping ke atas kek jangan tunggu topping tu sejuk eh sebab nanti topping ni mungkin akan jadi semakin pekat seterusnya anda sendingkan sedikit bekas ni supaya topping tu merata pada keseluruhan kek. Saya letak lebih kurang 2 senduk lebih sikit sahaja topping tu. Dan akhir sekali taburkan dengan coklat urai iaitu chocolate rice di atasnya. Beginilah hasil kek yang kita sediakan tadi. Toppingnya kelihatan berkilat dan tekstur di dalam kek pula kelihatan sangat moist. Walaupun tak sempat kita simpan dalam peti sejuk, teksturnya kelihatan gebu begini ya. Kek ni anda boleh simpan dalam peti sejuk pada bahagian chiller, bukan tempat beku. Dan boleh bertahan seminggu pun masih elok lagi. Lebih dari masa tu saya tak pernah lagi simpan ya. Saya harap anda sudi mencuba. Siap